Sifah banyak. Ingat muka anak bini. Ingat lah muka bini. Lepas ni aku orang ham tobat lah. Nah. Kita ada di sini noh lokasi. Tapi kita tak mau tunjuklah muka dia. Polis semua ada di sini. Kita tak maulah tunjuk muka dia. Aib. Tapi dia gelang pink lah. Dia kacau bini orang. Okay, polis dah ada. Polis dah ada. No? Cuma saya tak mau tunjuk muka dia tuan-tuan. No? Aib dia. No? Ni, angkat tangan hang tu, angkat tangan tunjuk gelang ah. Muka hang yang tunjuk, muka hang yang tunjuk angkat tangan. Nak gelang pink tuan noh. Ha, gelang pink. Tunggu sat. Ambil ah. Ambil ah. Ha, dia kecoh sikit ah. Dia kecoh bini abang kita ni. Ha, lunyok. Tak apalah, hang jangan lari jelah. Dia macam ni tuan-tuan. Dia kacau bini orang. Dia seorang ustaz. Aku tak tunjuk muka hang tau. Aku tak tunjuk muka hang kau bagus ni. Dia kacau bini orang. Lepas dia kacau bini orang. Lepas tu dia mesej-mesej kotak lah, mesej kotak. Mesej kotak-kotak, mesej lucu-lucu. Lepas tu kita perangkap lah. Ha, kakak ni kita perangkap dia. Kok pakai tutup eh. Kok kita ni perangkap dia. Sat. Ni tak apa ni bukti je buat kok. Tak apa kok kita sikit-sikit eh. Ha, kok kita ni lah. Ha, tu suami dia di situ. Ha, suami dia di situ. Ha. Okey. No. Jadi bila dia ni dia mai di sini kira dia nak turun kereta lah. Ha, dia tanya soalan macam-macam lucu-lucu orang tuan. Ha, jadi bila macam tu dia dapat abuan sikit lah. No? Dia dapat abuan sikit daripada suami dia sendiri. Lepas tu tiba-tiba gelang pun pink. Ha, tu masalah tu. Bila gelang pink tuan, kita kena panggil polis sama. Polis dengan KAM lah. Jangan. Dia ustaz tuan. Kita bukan kita nak ni memang lah kan. Tapi saya tak maulah nak aibkan dia. Nak buka muka dia semua. Kita pun fikir maruh dia. Cuma dia pun saya pun dah nasihat pada abang kita maafkan dia supaya dia lepas daripada akhirat. Di Sungai Duri tuan. Kena jaga-jaga di Taman Biduri ni ada yang positif COVID no. Tuk pukul dia. Hey, saya tak kerti pukul orang. Saya main bersabat orang lah. Oh, boleh lepas ni ingat sikit. Ha? Ingat Allah, istighfar banyak dalam diri tu. Hang malu tak kita hang ustaz. Lagi persatuan PAS lo bagi Islam. Anak mu Islam tu. Tapi hang diri bawa tak boleh. Ha, tengoklah WhatsApp hang, tengok anak hang. Anak dia pula sakit tuan-tuan. Awak jadi macam tu hang. Aku tak ambil gambar hang. Ni gambar aku ni. Aku tahu juga nak ikut orang nak selamatkan aib hang tu. Pandai hang tu lah. Kami boleh fikir. Hang sebagai seorang ustaz yang mengajak budak-budak. Hang fikirlah jadi. Hang buat ni bini orang bukan orang. Kalau hang tak tahan cari belacok apa tak apa. Allah Taala kata wala taqrubu zina, jauh si zina. Hang kacau ni bini orang pula hang fikir macam mana? Anak hang sakit duduk dalam hospital. Hang cuba bayang muka anak hang sat ni. Tak apa istighfar banyak. Kadang-kadang Allah Taala bagi sakitan tu sebab perangai kita. Betul tak adik? Tak apa, teriak lah. Cuma kami tak boleh tolong sebab hang kena pinggan balai kot. Tak boleh. Lepas esok saya nak pergi kat anak dia. Macam mana? Esok saya nak pergi kat anak. Hang nak pergi macam mana ni? Hang gelam ping, hang keluar macam ni. Mana boleh ikut undang-undang salah? Esok saya nak hantar barang. Ha? Saya nak hantar barang. Hantar barang pun tak apa. Hang duduk lah sekejap. Macam mana polis cerita, duduk macam mana? No? Kalau aku harap lepas ni berubah. Boleh tak nyanyi tu? InsyaAllah saya berjanji. Ha? Dengan nama Allah. Saya akan
berubah jangan dengan keadaan berdendam, berubah dengan betul diri kita. Boleh? No? Lepas tu pergi berubat, no? Takut hang baca kursi pun jadi masalah kelang kabut dah tadi. Ha, itu masalah ada, takut ada gangguan. Ha? Abang tak ada ikhtiar. Tak apa, lepas habis nanti hang kisah apa, lepas Covid hang main jumpa aku. Tadi hang kata hang kenal aku? Hang tak kenal? Ah, ah, itulah. Ah, yang itulah. Cuma aku tak maulah nak buka aib hang ni. Ah, aku tak buka. Ni aku rasa, ni aku rasa ni pada orang ramai tengok, cuma hang bobo lepas ni. No. Hang pikir lepas ni pula hang gelamping macam ni, jangan keluar ikut motor macam ni. Kalau tak ada gelamping tadi boleh settle lah. Nah. Ingat sikit nah. Saya tak ni. Ni sakit tak mah? Sakit tak? Sakit pula. Ingat, tak larat, tidur. Sana, tidur. Eh, tak apa. Saya pergi ni. Kepala je. Ya Allah. No? Jadi, saya tak nak buat dah. Macam kau. Tapi saya nak buat. Saya tak. Macam mana hang rasa hang nak buat hari tu? Hang tak rasa dia tu bini bini orang. Tapi saya nak keluar rumah tadi. Ha. Saya rasa, saya fikir tu. Fikir apa? Saya fikir. Bini orang ni. Lepas tu saya fikir ni. Isteri saya. Lepas tu? Dah ambil kad masa puan keluar? Tapi tak tahu. Dia nak cerita kat abang. Bisikan syaitan? Haa tu. Tak tahu. Dia ada macam ni. Lalu ni keluar ni bisikan tu? Ada orang ya? Allahu Akbar. Dia ada ni. Dok ni adik. Ambil kad bini orang. Lepas tu puan kata tanya lapak. Minta maaf cakap kan tu. Oh, lapak peliak apa siapa orang kata macam tu. Han tak malu orang cakap macam tu. Betul lah orang cakap. Han suruh dia pakai seluk, seluk apa, seluk ketat tu. Siapa orang kata macam tu? Nafsu. Semua orang dah nafsu adik. Kalau tak tahan, pergi cari tempat lain. Jangan cari bini orang. Nah? Ingat lah. Tak apa tuan-tuan, no. Semua orang biasa buat salah. Kita bagi peluang dia berubah. Polis pun dah ada kan. Tak apa lah, dia pun dah kena ajak lah sikit tadi. Sakit mulut? Haa, itulah. No? Haa, ni baru azab dunia. Istighfar banyak-banyak, no? Anda hakau mak ayah, hang? Hang ustaz, hang mengajak kafur. Hang mengajak kanak-kanak, duduk-duduk? Duduk. Duduk. Saya nak buat budak. Ha? Tak tahu mana. Budak-budak nak buat. Budak-budak hang nak cabul tak? Hang cakap elok? Tak buat. Ha? Budak-budak saya tak. Lepas tak, lepas tak beritahu pun. Banyak kek. Hang nak cabul budak-budak hang cakap elok? Betul. Ha? Betul. Demi Allah saya budak-budak saya tak buat ni. Lepas ni saya minta lah jika apa ni. Jabatan Agama Islam tolong check mentor pergi elok tu. No? Sebelum nak jadi ustaz semua ni. Bahaya ni. Dah duduk abang anak orang pula macam mana? Kalau hang kata hang ni, siapa hang nak buat bini orang? Macam mana hang kena dengan kok ni? Hantar dah hang duduk mesej tu, suami dia duduk sebelah hang tahu? Oh, oh, apa? Oh. Ada yang mulut dia. Hang mesej lucah tu, hang tahu dah lelaki dia ada sebelah. Allah. Ya Allah, ya Allah lah ni bukan ingat Allah. Ada budak-budak sekolah. Ha. Lah tuan noh, kadang-kadang ini ujian untuk orang yang mengaji agama. Ha? Istighfar banyak adik. Dengan gelang pink nak keluar macam ni. Tak apa, teriak istighfar banyak. Aku tak ambil ke, aku ambil ke mana orang tahu? Haa, ni aku tak ambil ni. Ha, kena ayah aku kan, kena apa aku tak mau ambil tahu tu. No? Lepas tu kena pergi berubat diri sendiri. Faham tak ni? Tapi hang kena jalan ni dulu lah hukuman. Hang buat ni benda ni, gangguan seksual atas bini orang. Pertama hang kena atur tu lah. Yang kedua, okay, COVID ni hang kena denda lah. Hang tak ada duit, betul hang keluar macam ni macam mana? Hang menyusahkan orang habis ni. Boleh apa?
Apa dah satu ni? Kakak. Ha? Urut apa? Ha, nak urut lah bini lah. Oh, hamba urut minyak saya nak urut bini orang. Dia bawa minyak lah nak urut bini bang. Tengok minyak apa? Ini orang Melayu buat cabat. Kuala Putih. Tak apa-apa. Ha, nak urut kok tu lah. Haa. Kok tu suruh kita urut. Kok tu suruh urut. Ha. Allah. Dia kata dia sakit sangat ni. Sakit sangat. Betul hang pun layan lah. Saya pun boleh turut tak pijak. Sifar banyak. Ingat muka anak bini. Ingat lah muka bini. Ingat bini. Ya Allah. Kita boleh turut. Lepas ni aku harap hang tobat lah. Ha? Ingat bini ke yang anak tu. Kalau hang buat contoh tadi. Katalah hang pi lah. Terlewat ke apa. Jadi tak zina tu? Jadi bila kemungkinan jadi kan? Jadi kan? Apa dosa tu? Dosa besar kan? Besar kan? Dah lah berzina tu bini orang tu. Aku tak ambil muka hang ni. Hang nak aku ambil ke? Ha, jangan kalau hang ni tu. Ha, jaga aib. Ha, pala sakit sikit lah ubat. Ha? Ingat lah kali tu? Simpan balik semua barang-barang tu. InsyaAllah tuan-tuan, oh, itulah yang berlaku. Yang dia berlaku di Sungai Duri ni. Saya tak maulah ambil gambar dia. Waktu kita pun pakai face mask. Boleh pada saya tunggulah. Macam mana? Dah macam ni tuan-tuan. Minta urut ni sebab dia kacau. Dia kacau lebih-lebih. Kok kita ni jenis memang garang punya orang. Dia memang garang punya. Ha, tapi dia ni duk buat cakap banyak. Dah laki dia duk tengok dia mesej. Suruh layan lah sebab nak perangkap. Kan, kalau tak buat macam ni sampai bila dia nak sedap? Kan, kena bagi dia sedap lah. Kan, kalau tidak dia buat kat orang lain pula. Kita tak tahu di kafar dia buat kat anak-anak. Di budak-budak di kafar lagi masalah. Allahu Akbar. Saya masa kita dapat dia tengok WhatsApp dia. Dengan parti dia pun kita rasa macam pelik lah. Kan. Lepas tu dengan kelas kafar, dengan kelas ustaz-ustaz. Aduh, ya Allah. Perempuan tu bukan melayan. Nak perangkap dia. Faham, nak apa faham. Nak perangkap dia. Kena perangkap dia. Kan? Sebab dia duk cakap lebih kurang. Dia jadi macam orang gila. Macam orang tak siuman. Jadi laki dia duduk dari sebelah. Laki dia suruh layan dulu lah. Sebab kita nak tangkap suspek ni. Kan? Pancing lah, pancing. Alamak. InsyaAllah lah kita doa lah. Jangan-jangan ni. Kok ni bagus punya orang kita pun kenal. Kok ni memang jenis garang. Dia jual produk ni tapi dia garang. Dia bukan senang lelaki nak layan. Sebab lelaki dia dah sebelah. Dia pun buat bisnes sekali. Tapi dia ni macam mendesak lah. Mendesak. Apalah kita doa lah yang terbaik. InsyaAllah saya pun sudah lah. Gelamping ni tunggu saat polis ambil ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siapa nak burukkan ustaz? Siapa pun tak buruk. Nazrin, Tan. Kita bukan burukkan semua ustaz. Tapi jadi macam leceh lah. Nama seorang ustaz busuk habis, no? Macam mana boleh kenal? Macam kena batu je ustaz ni. Dah. Dia tak ada dadah apa. No, dia tak ada apa. Dia kami duduk. Saya muka dia ni. Selalu duduk dah sini tuan. Dia duduk pakai jubah lalu. Dia pakai jubah. Betul yang pakai jubah lalu. Haa betul kan. Ha, dia pakai jubah selalu. Dia duduk pergi semayang kat surau. Aku tak abang nama hang apa pun. Anak aku abang lah. Haa. Hai aku support lagi. Kan. Dia ni. Duduk pakai. Duduk buat tahlil apa kat sini. Duduk pakai baju. Jubah duduk jumpa di kedai apa semua. Macam kita tak, dia pun kenal saya. Tapi dah benar nak jadi.
No? Gelamping ya, gelamping ni. Nyanyi lagu. Eh. Perindu orang beritahu ni. Apa dah? Apa dah? Nyanyi perlu perindu. Apa like bidadari Laila. Dahsyat. Ah, gelap lah. Oh, engkau. Ha. Ai sungai duri. Boleh nyanyi lah. Main dekat depan depan kedai ni, kedai banglo. Kedai banglo. Amin. Jadi insya-Allah tuan-tuan, saya sudahi wabillahi taufiq. Doa lah, doa. Saya tak minta tuan-tuan kecam dah dak. Saya pun tak tunjuk muka dah, tak mau bagi dia aib. Kita doa dah supaya dia berubah apa ni. No? Jadi kita doa semua. Ha, ha doa banyak-banyak oi. No? Tidur malam ni lekat ah, memang dah jadi dah. Baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.